الله ربي سبحانه ولا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Alhamdulillah Syukur kita kehadrat Allah subhanahu wa ta'ala pada malam ni Diberi kesihatan, diberi Kelampangan untuk kita pada petang ini Dapat kita bersama-sama berjamaah Dalam salat maghrib Bersamaan dengan 23 hari bulan April 2014, yang mana maghrib 23 April 2014 tak akan bertemu lagi dengan kita. Selesainya tak saat ini selesai sembahyang maghrib, makna habis dah maghrib 23 hari bulan 4 tahun 2014. Tuan-tuan nak berjumpa pula dengan mengarit 2023 hari bulan 4 2014 Bila pula tuan-tuan Tak jumpa dah Esok dah mengarit 24 hari bulan 4 2014 Lusa 25 hari bulan 4 2014 Maka Setiap hari kita akan ketinggalan masa Masa akan tinggal kita Dan kita akan tinggal masa Sebab itu kalau kita tak pandai jaga masa Tak pandai atuk masa Dia atuk kita Kita tak atuk dia Maka kita dalam keadaan rugi Allah menyatakan Wal asri demi masa ada ulama tafsir yang menterjemahkan wal asri demi waktu asar dua-dua terjemahan itu adalah sama maksud dan mafhum dia sama kalau waktu asar pun dikira masa kalaulah diterjemahkan demi masa Bermakna masa yang Allah atuk kepada kita sehari 24 jam sehari semalam Bermakna masa itulah kita nak kena atuk, nak kena buat jadual Supaya kita jangan ditipu oleh masa Kalau nak masa kita tak jaga Allah subhanahu wa ta'ala kata Innal insana lafi sesungguhnya manusia itu berada di dalam keadaan rugi hidup dalam dunia umur 80 tahun, 100 tahun, 1000 tahun sekalipun kalau kita tak pandai agihkan masa kita kita dalam keadaan rugi kecuali Allah kata illal lazina amanu wa amilussolihat kecuali orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal dengan amal-amal soleh orang ni rugi ke tak rugi orang ni yang orang yang beriman dan orang yang beramal soleh ni rugi ke tak lagi ni kita hidup dalam dunia ni dalam rogi ke kita duk beriman dah ni? Kalau semata-mata dia beriman sahaja Maka dia tak melaksanakan amal soleh Dia dalam rogi lagi Beriman semua orang beriman Orang yang bukan Islam pun dia beriman Orang-orang Islam pun beriman tapi kalau sekadar dia beriman saja, maka dia rugi lagi. Apa tak mau bagi rugi dia hidup? Wa amilus salihat. beramalkan dengan amalan-amalan soleh. Buat amal soleh. Adakah orang yang beriman dan buat amal soleh ni dalam keadaan mendapat keuntungan kejayaan dah? Tak lagi. Kalau takat beriman dalam rugi lagi. Kalau takat buat amal soleh, sembahyang, puasa, zakat dan lain-lain lagi pun rugi lagi kata Nabi. Rugi lagi. Wa tawasau bil haq. Hendaklah dia kena seru, kena berpesan-pesan dengan perkara-perkara kebenaran daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kena ajak manusia supaya meyakinkan kebenaran itu adalah datang daripada Allah Al-Haqqu Mirrabbik Kebenaran itu adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana datang daripada Allah, yang mana wahyu daripada Allah kepada nabi dan rasul-rasul, yang mana kitab yang diturun oleh Allah, yang mana ajaran yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semuanya adalah benar jangan ada satu daripada ajaran yang dibawa oleh nabi kita menafikan di atas kebenarannya kalau kita menafikan kalau kita tidak yakin kalau kita tidak percaya apa yang dibawa oleh nabi maka sudah pasti kita dalam rugi lagi sebab itu yakinlah Saudara-saudara dan juga saya sendiri Marilah sama-sama kita yakin sungguh-sungguh Ajaran Islam yang dibawa oleh Ajaran Islam yang diwahyukan oleh Allah kepada Nabi Ajaran Islam yang diturunkan oleh Allah daripada langit Dinus Samawiyah Ugamalah langit Yang turun daripada langit tadi yang dibawa datang kepada kita oleh Nabi ini adalah satu-satu daripada pegangan bagi kita orang Islam dan muslimin muslimat tidak ada tuluk banding lagi tidak ada berbelah bahagi lagi dalam pegangan hati kita sonobari kita jiwa kita istiqamah kita iltizam kita dengan Islam itu adalah suatu agama yang benar tidak ada pahaman ajaran yang dibawa oleh manusia yang lebih benar daripada ajaran Islam yang dibawa oleh baginda Rasulullah SAW. Itu yang dikatakan watawa bil hak hendaklah kamu berpesan-pesan ajak manusia-manusia ini supaya mereka meyakinkan Islam sahajalah agama yang benar tidak ada agama selain daripada Islam itu adalah agama yang benar. Al Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islamlah agama yang paling tinggi, tidak ada agama yang paling tinggi selain daripada Islam. Sebab itu segala peraturan Islam, segala hukum hakam Islam, segala perundangan Islam, segala apa yang ditentukan oleh Islam maka wajib kita sebagai seorang Muslim dan Muslimat taat, patuh dan kita sentiasa berada di samping Islam walaupun kita berada di mana saja takutlah kepada Allah ha -kunta. takutlah kepada Allah Allah kata di mana saja kamu berada baik kalau takat kita nak ajak orang yakin percaya kepada kebenaran Islam tadi tetapi Nabi kata Allah Ta'ala perman lagi wa tawa sawbisab hendaklah kamu berpesan kamu berwasiat kamu mengajak manusia itu bersabar di atas segala dugaan ujian Allah kalau kita sebagai pendakwah sebagai dai yang mendakwahkan manusia ajak manusia ini memahami dan mempercayai kebenaran Islam menyebut saja tentang Islam maka Allah tetap akan uji kita berbagai-bagai ujian berbagai-bagai tentangan berbagai-bagai keji mengeji ke atas diri kita berbagai-bagai perkataan daripada masyarakat kita terhadap kita di atas apa yang kita istiqamah Islam tadi apabila kita didugakan dengan sekecil-kecil dugaan atau sebesar-besar ujian ini maka hendaklah kita mengajak manusia bersabar di atas perintah Allah Subhanahu wa taala pasbir li hukmi rabbik hendaklah kamu bersabar bagi hukuman Allah hukuman Tuhan Wa la minhum asiman <Walaitutainya'matklore> au kabuhr. Pagi Jumaat semua tu imam dah baca kan surah ini. Pasbir pasbir di hukmi rabbik. Hendaklah kamu bersabar di atas hukum perintah Allah Taala, bersabar. Kalau tak bersabar semayang pun dak kita ni. Pasal apa? Sibuk dengan kerja dunia kita tadi. Walau sibuk dengan keduniaan sekali, maka kita atok kalau masa tadi agar kita jangan ditipukan oleh dunia. Pala tawurran nakum bil hayati dunia. Maka jangan kamu ditipukan dengan kehidupan dunia. Kadang-kadang dunia tipu kita. Betul-betul waktu marik dah masuk. Kita ditipu dengan apun balik. apun balik ya tipu kita. Tuh dia. Kadang-kadang kita ditipu dengan kacang goreng. Pasal apa? Kita menyegar kacang goreng. Jual. Tengah mengarit. Dia laku bukan main. Saja memang laku sungguh masa tu. Kerana disogok. Dibantu perniagaan kita itu dengan. Dengan makhluk raib. Iaitu. Asyaitan. As La'natullah. Syaitan bantu kita. Jual. Jual. Mengarit. Tak pari. Tak pari. Tak Tak Tahu-tahu. Orang bangsa kita mengeridak lagi Maka ditipu oleh dunia Kita kena tipu dengan dengan dunia Kalau keadaan macam tu Kerja-kerja yang kita buat tadi Tidak mendapat keberkatan daripada Allah SWT Watawasaw besaw Hendaklah kita berpesan dengan kesabaran sabar ha, Kita juga panggil anak kita Eh, hang tunggu sat kacang goreng ni Ha. Ayah nak pergi semayang sat. Ataupun Sibuk sangat nak pergi semayang tak boleh Bawa sejadah siap-siap Hampak tepi duk jual kacang goreng Ataupun kaita jual kacang goreng kita tu Hampak cakap semayang tentu Bumi mana menjadi tempat Tempat sujud kita boleh Kita semayang Kawan mai mudah-mudahan dia tengok kita mat dia nak beli nak mai beli apa balik tengok-tengok toki apa balik orang dok buat apa balik dok semayang dia pun tersengut balik eh ha tu dia tengok is tengok no jual pun balik pun dia semayang mungkin dia boleh fikir macam tu dia semayang jual kacang goreng pun dia semayang masya-Allah yang kita yang kita nak pi beli pun tak semayang ha jadi itulah sebab bila orang nak jual semayang Orang nak beli mungkin satu hari dapat hidayat, dapat taufik daripada Allah Ta'ala. Dia pun fikir-fikir Mungkin dia pun satu hari dia semayang. tu dia. Dia boleh bolehlah mana tahu taufik hidayat ni daripada Allah. Itu ha, yang disuruh kita tu semayang. Di mana saja kamu berada. Di pasar minggu ke? Di pasar malam ke? Kalau semua pakat-pakat yang duk menyegar tadi dia pakat-pakat sembahyang tentu semua pakat sembahyang. Hak orang beli dia nak pergi ke mana? Dia tak tahu nak pergi beli tang mana. Dia pun terpaksa tunggu sat. Habis peniaga-peniaga tadi sembahyang buat selesai, dia pun baru pakat mai beli. Orang yang sembahyang tadi tak rugi, dia yang pergi beli tadi dalam keadaan rugi. Sebab tu Allah kata Allah kata apa? Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salah fas'au ila zikrillah. Apabila diserukan oleh muazzin, diserukan oleh muazzin itu azan semayang fas'au ila zikrillah. Hendaklah kamu segerakan menunai ibadat semayang Khusus ayat ini Ialah solat jamaat Tapi solat-solat yang lain pun Menempati dengan ayat tersebut pas'au ila zikrillah hendaklah kamu segerakan mengingati Allah yakni li solah wazarul bay' tu dia no wazarul bay' makna tinggal jual beli tengah duk beli tinggal tengah duk jual tinggal ha tengah duk bawa kereta tinggal tapi tak apa jangan duk tinggal tak tawan tengah bawa kereta tu tata dia buka pintu kum terjun. Ha, mati kereta dulu cari tempat yang sesuai untuk dia nak nak semayang. Tu dia. Fasbir li hukmi hukmi rabbik hendaklah maka hendaklah kamu sabar bagi Tuhanmu. Hukum Tuhan kamu tadi kena sabar. Wala tuti' minhum asiman Jangan kamu patuh, jangan kamu taat kepada gulungan yang buat dosa. Kaki-kaki buat dosa ni. Jangan kita patuh kat dia, jangan kita taat kat dia, jangan kita ikut dia. Tengok puak ni. Hmm. Tapi tak salah kata teruk kepada mereka. Tapi kita jangan ikut telunjuk mereka. Sebab mereka buat dosa. Kita nak ikut telunjuk mereka. Tak boleh. Siapa kata? Tuhan kata. Wala tuti' minhum asiman. Jangan kamu taat patuh kepada gulungan orang-orang yang melakukan dosa. Au kapura ataupun mereka itu kupur kepada Allah Subhanahu wa taala ataupun mereka itu hampir-hampir kupur kepada Allah Subhanahu wa taala. Nak berkawan, berkawan tak apa, eh? nak berkawan tak ada masalah. Patuh kat dia, ya tak boleh. Kalau kita patuh kat dia Satu hari Dia ajak kita ke mana-mana dan sebagainya Kita ikut dia Sampai masuk waktu Sampai masuk masa kita solat Dia masa tak nak tak semayang Maka kita pun terikut-ikut dengan dia Sampai kita pun tak semayang sama ha, Sebab itulah disuruh kita cari kawan Kawan yang boleh memberi munafaat kebaikan kepada kita Jangan kita cari kawan yang boleh mudarat ke atas kita. Khairul ashab sebaik-baik kawan kata Nabi an an mereka-mereka yang boleh beri munafaatkan mereka itu ke atas kamu. Ha? Alaika ke atas kamu. Khairul khairul ashab man man anfa'uhum alaika. Mereka yang boleh bagi munafaat ke atas kamu ha, Berkawan dengan orang yang ada Ada ilmu insya Allah kita akan dapat ilmu bersama Berkawan dengan orang kaki burung insya Allah satu hari kita pun akan terikut jadi kaki burung Berkawan dengan puak dadah Satu masa satu ketika kita pun akan terikut-ikut dengan perbuatan mereka dadah. Berkawan dengan kaki ayak daun ketum, kita pun kalau tak daun ketum pun daun-daun ketik biasa kita minum sama. Ha, jadi sebab itulah perkara ni nak kena fikir supaya kita jangan hidup dalam keadaan rong, rogi di dunia. Kalau di dunia rogi, di hari akhirat apatah lagi. Nauzubillah. Kita harap agar kita tadi berjaya di dunia dan akhir akan berjaya di hari akhirat besok. Jadi malam ni nak mula apa kita tahu. Cikgu nak mula apa cikgu. No? Ha. Jadi dah kita ada dalam majlis ilmu. Malam ni kita mula dengan bab ilmu sikit cikgu. Boleh no? Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Ha. Kita rujukkan kepada kitab. Saya ni mengajak di mana pun saya suka rojuk kepada kitab. Kita tak mau nak rojuk bila tak ada pedoman, tak ada kitab ni dia pergi rata, no. Dia pi sampai di Tokyo, patah balik singgah di Beijing, balik baru mai Matang Gedung. Ha tu. Jadi kalau ada kitab ni dia menentukan apa yang ditentukan oleh pengarang ulama kitab kita tadi. Jadi permulaan malam ni iaitu satu satu apa satu kelebihan bagi orang yang ada ilmu dan kelebihan bagi seseorang itu menjadi seorang ulama apa keistimewaan jaminan Allah Subhanahu wa taala sebab itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda dalam sebuah hadis Urdu aliman Ada setengah riwayat hadis kata Kun aliman Urdu aliman Ataupun kun aliman Urdu aliman Jadi olehmu hidup dalam dunia ini Orang alim Nak jadi orang alim ni Allah Senang tak tuan-tuan nak jadi orang alim Kena mengaji berpuluh-puluh tahun nak kena beli kitab beratus beribu-ribu ringgit habis untuk beli kitab nak jadi orang alim lebih kurang samalah nak jadi doktor samalah juga nak jadi satu orang uh, engineer samalah juga nak jadi satu orang tu dia uh, pegawai daerah di pastikan orang-orang ni semua dia kena ada ail, ilmu Begitu juga nak jadi orang alim dia kena ada ilmu. Kita nak cari ilmu nak bagi jadi orang alim dan ulama. Sudah pun masa lepas dah. Masa untuk kita dah terlepas dah. Macam tok guru ajais saleh berapa lama dia mengaji. Daripada sini pengaji Kelantan Bila Kelantan pi petani Bila petani pi Mekah Mengaji di bentuk pulak berapa puluh tahun Maka balik orang panggil Tok Guru Haji Saleh Tok Guru Haji Ahmad Tuan Husin dulu Ulama Berapa lama dia mengaji Berpuluh-puluh tahun mengaji Tok Guru Tuan Haji Ahmad Husin Tok Guru Haji Man Bukit Besar Berapa lama mereka mengaji nak jadi alim Sebahagian kitab yang ada kepada mereka itu Duduk dalam dada mereka Jadi alim Kita ketinggalan zaman dah Nak mengaji macam mereka mengaji dulu ni Tobat so, lahum kita tak boleh pergi dah Kerana masa dah terlanjur bagi kita dah masa muda dulu kita tak mengaji macam depa, depa mengaji. Maka macam mana kita nak jadi orang alim? Sudah pasti kita harapan tipis nak jadi orang alim. Maka kita dah gagal satu apa yang disabdakan oleh Rasul, "Udu aliman." Nabi kata, "Kun aliman." Jadilah kamu sebagai orang alim hidup dalam dunia ini. Baik. Baik, kita ni kalau tak boleh jadi orang alim, kita nak jadi orang macam mana? Nabi kata, "Au muta'aliman kalau kamu tak boleh jadi orang alim, au muta'aliman." Ataupun hendaklah kamu jadi orang yang sentiasa menuntut ilmu Muta'alim Orang yang belajar ilmu Belajar ilmu bukan nanti tua Bukan nanti muda Sebab tu Garis panduan Nabi kata Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi Tuntutlah ilmu Daripada mula dalam buayan Sampai ke Lianglah lahat liang tu sampai yang lahat tu yang duk panggil tu imam duk panggil tu guru duk panggil tu segala tu tu duk mengajak lagi sampai yang lahat pun panggil duk mengajak lagi pi duk habak lagi punya kesian kepada masyarakat kita ni tapi masa dia hidup dia tak kelapak nak mengaji hat ni yang kita berasa berasa heran yang masa mati baru nak panggil Tok Guru. Pi duduk mengajar atas kubur. Dalam masa 10 minit ni. Ya? Agak-agak tuan-tuan ada nak dan ingat dalam masa 10 minit tu. tobatlah lahum eh. Tak ingat. Tapi kita ni tolong abang Pi lah. Hang dengar, dengar. Hang tak dengar, sudah. Pi abang bila? No? Hang boleh, boleh. Hang tak boleh, sudah. Hang punya lah. Tapi kita pihak bak bilah Kalau sepatut-patutnya kalau tak mau di dunia mengaji, tok sah pi dok baca Tolkien tak apa eh. No. Kamuih kamuih balik tinggal gitu ya. Padan dengan dia tu. Du. Sampai duduk masa hidup masjid pun tak mau main masyarakat pun tak mau. Apa lagi semayang tak mau. Jemaat pun tak pernah main. Hmm, perasan-perasan pi -perasan, kamuih tinggal gitu ya. Masjid pun tak usah bawa main semayang masjid Pakai semayang di padang tu Mana tahu kita buat masuk buat masuk masjid Tahu-tahu dia bangkit Daripada kan, kanda tadi ni Dia bangkit-bangkit dia mau hak kita Eh, apa buat main aku? Wah, aku tak buat main Dulu pun aku tak buat main Ni aku mati pasal pun buat main? Ha, tak malu kita Ha, tu dia Ikutlah kalau dari sudut dari sudut pikir-pikir kita tu nu, Sepatutnya pakai sembahyang padang tu sudah lah Tapi kita orang masjid ni Orang yang tabarong Orang yang buat kebajikan Hang mai pun tak apa Tak mai pun tak apa Sebab kita faham Hang tak mau mai masjid pun Satu hari hang kena mai Kalau hang tak mau juga Kami pergi ambil Mai-mai pula dia punya ek pula oh, tu dia. Apa tak tak pernah mai. Mai-mai dia ik pula pi duduk depan tu imam pula dah. Tu imam guna duduk belakang dia, dia duduk depan sekali dia pula tu imam. Tu dia orang mati ni hebat juga no? Hebat tu. Kita hormat dia, duduk depan pun depan lah. Ha tu. Ha tu yang kita pun tak mau rokok, tak mau sujud tu pasal dia ek sangat tu sah dok rokok, tu sah dok sujud dia. Ya, no? ha, Baik. Aku mu aliman. Kalau kamu tak dapat kejayaan dalam hidup di dunia jadi orang alim, aku mu aliman. Nabi kata hendaklah kamu jadi penuntut belajar ilmu, ilmu agama, belajar ilmu agama. Di mana saja kita berada, kita jangan kita jangan abaikan pi mengaji pi mengaji kalau ada orang baca kitab bawa kitab pi tadah kitab pi mengaji ha tu dia mutaalim nama dia mutaan al, mutaalim pi mengaji kalau kita tak mengaji mana nak kita nak faham dalam bidang uga agama kita tak faham itu yang zaman kita hari ini Ramai dari masyarakat kita Generasi muda kita Baik laki-laki, baik perempuan Sebab apa dia jadi jahil Sebab apa dia tak faham agama Pasal apa dia tak kerti agama Kerana cuba kita cek balik Kata saya cek orang Cek anak kita Dia masuk sekolah Dari darjah satu sampai darjah enam Daripada darjah enam Dia masuk ke sekolah menengah Daripada sekolah menengah Dia keluar sekolah menengah Dia masuk pi buat STPM Daripada STPM Dia boleh masuk ke U Universiti Dari universiti Dia boleh pi kepada Dia dapat degree Dia dapat ijazah Masa mana dia duduk dalam bidang mengaji ilmu uga, ugama Masa mana Dalam banyak-banyak tu Cuma dia masuk dalam bidang ugama Sikit Iaitu petang pi mengaji kat guru kapal Mengaji Quran Guru kapa perdu'ain tadi Sikit tu saja Bila masuk mendengar Ada tak ada lagi bidang ugama Yang mendalami dalam perkara ugama Tak ada Yang ada ugama pun Hanya beberapa madah Beberapa uh, pelajaran Yang berkaitan dengan ugama Itu pun tak diwajibkan ambil peperiksaan dalam SPM dalam bidang agama. Dia boleh tukar dengan loke, lokesan. lokesan. tu budak-budak ni, hmm, baik aku ambil lokesan hak agama, hak agama payah. Tu saja dia dapat pelajaran agama. Lepas tu dia keluar daripada universiti. Dia tak mengaji mana-mana dah. Sebab tu sampai mandi hadiah besar pun tak tahu dan tak kerti. Nak baca kunun pun tak boleh. Tak percaya, try cuba. Cuba try, dua boleh. Tak mau try, cuba. Tak mau cuba, try tengok. Suruh dia baca doa kunun. Tiap anak trona bila dia nak main menikah, maka suruh baca doa kunun. Muhammad, ya. Yeah. Boleh tak baca doa kunun? Dia kata boleh Maka saya minta Muhammad tolong baca doa kunut tengok Dia pun Bismillahirrahmanirrahim At-tahi at, at mubarak Kita dengar Ay, Kunut apa ni Tu, no? Aha, kunut apa ni Makna dia tak boleh dah Bila kita pun tak boleh kita kata ha, tak apa cukup lah Takat tu cukup lah Kunut takat tu ya cukup Kalau kita tekan sikit lagi Dia ketak lagi dia ketak Bila dia ketak tadi Maka kita nak angkat nikah dia Pegang tangan dia nak angkat nikah Dia goncang dengan tangan-tangan kita sekali Orang ramai duduk tengok Mereka kata tu imam nak angkat kotbah nikah pun Dia ketak Walhal anak trona goncang tangan kita bukan kita yang ketak dah tapi orang ramai kata tengok anak trona ni tengok punya gerun tu imam sampai dia angkat nak angkat nak angkat ijak kabul pun tu imam pun naik ketak eh ha tu dia anu no? ha, kita tak sah tekan dia sangat bila tekan dia lagi dia hak nak terima tadi pun dia dah lupa dia baik Maka sebab itu Nabi kata au muta'alliman hendaklah kamu belajar ilmu mengaji jangan malu jangan segan tuan-tuan pi Besar biasa Mekah orang Arab umur dekat-dekat 7 80 tahun kilik kitab ni dia kilik pi ke masjid sebelum maghrib bawa kitab seorang satu seorang satu pergi mengaji saya biasa duduk kat Tok Arab tu tua duduk, Dia tua dah Dekat 80 lebih dah umur dia Saya panggil Abu Ya Abu Ya Saya tanya dia buat Ya Abu Ya Pasal apa Abu Ya masih duduk mengaji lagi Sedangkan Abu Ya dah mengaji lama dulu ni Sekarang masih Abu mengaji Dia kata dok saya main mengaji ni bukan kerana saya nak ambil ilmu sangat. Ilmu saya pun adalah sikit-sikit untuk saya. Tapi saya nak ambil keberkatan, keberkatan. Keberkatan ilmu tu. Nak ambil berkat ilmu tu. Tuan-tuan tahu lagu mana yang kata berkat ilmu ni? Ada yang mengaji tak berkat. Ada, Ada yang mengaji dapat berkat ilmu yang dia dapat terberkat ada yang mengaji ilmu yang dia dapat tak berkat Tuhan tak bagi keberkatan ke dia mengaji sampai Azhar University balik Lebanon, balik Syria balik daripada Yaman tapi kadang-kadang ilmu dia berkat, kadang-kadang ilmu tak diberkati oleh Allah sebab berkat ni bukan pemberian daripada Tok Guru, bukan pemberian daripada Ustaz, bukan pemberian daripada siapa-siapa ini adalah anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dia ilmu sikit tapi berkat alhamdulillah. Ilmu banyak bukan main. Ayat Quran perau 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 tafsir ayat Quran boleh tafsir hadis Nabi begian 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 tapi kadang-kadang ilmu tak jadi keberkatan untuk nak banding antara ilmu berkat dan tak berkat mudah saja tuan-tuan kalau ilmu dia tadi Walaupun sikit ilmu dia Bukan dia mengaji lama mana pun Cuma main duduk dengar Lepas-lepas mengarit Itu dapatlah ilmu sikit-sikit Maka ilmu yang dia dapat tadi Dia dapat beramal dengan ilmu itu Hak itu nama dia ilmu berkat Kalau ilmu banyak sekalipun Tapi dia tak boleh nak beramal dengan ilmu dia Maka ilmu dia tadi Tak keberkatan ha, Sebab tu bila ilmu kita berkat Maka Alhamdulillah Itulah yang kita Duk minta selalu Keberkatan kepada Allah Subhanahu SWT Kita dapat beramal dengan ilmu yang kita bela belajar tadi Baik Sebab tu saya bersetujulah dengan Bacaan kitab-kitab ni Kita rojok kepada kitab-kitab tua Kitab-kitab lama Sebab Kitab-kitab lama ni Adalah satu karangan para ulama' mursyid ulama-ulama yang muktabal ilmu ulama-ulama yang yang terkenal apabila mereka karang kitab ilmu-ilmu yang ada dalam kitab mereka itu ikhlas dan ilmu yang depa karang tadi adalah suatu ilmu yang buka, bukan bukan secara apa orang kata secara sepintas lalu ya secara detail secara menekankan kepada murid-murid agar mereka itu dapat memahami dan insya Allah kalau dia paham dengan ilmu yang ada dalam kitab-kitab tersebut maka dia dapat beramal dengan ilmu itu dapat beramal dengan ilmu-ilmu yang kita pelajari tadi insya Allah tu petua tu guru saya dulu lagu tu sebab itu Imam Syafi'i rahimahullah Imam Syafi'i dia mengaji lebih kurang guru dia 300 orang guru Imam Syafi'i dia mengaji 300 orang guru dia Cikgu Razak Berapa orang guru mengaji Daripada dia satu sampai tamat sekolah Ada dekat seratus Tak ada no. Saya pun semacam lah Imam Syafi'i yang kita mazhab Syafi'i yang kita pegang tu dia mengaji saja Tok Guru dia 300 orang Dan Imam Syafi'i Masa tu mana ada sekolah macam lah Mengaji dalam masjid macam ni lah Selalu dia mengaji lagu ni bila dia pergi mengaji Imam Syafi'i dia pergi mengaji kepada guru dia Dia mai dulu daripada Tok Guru dia Tok Guru tak mai lagi Tak masuk lagi Mengajak dia tunggu siap dah Satu yang kedua, bila habis Tok Guru mengajar, selesai mengajar, dia keluar dulu bila Tok Guru daripada masjid tu dia keluar dulu. Apa tujuan dia keluar? Dia pergi ambil kasut Tok Guru letak. Ha. Bukanlah tujuan saya suruh buat lagu tu saat ni. Tuan-tuan saat ni pakai berbut cari kasut saya. Tak, anda pula tak. Bukan. Ni cerita hak Imam Syafi'i. Ya. Ha. Dia ambil kasut tak situ. Tok Guru dia turun sat lagi dia pegang tangan tunjuk kasut. Tidak ni kasut. Tidak ni kasut. Bukan takat, takat kasut anak murid. Kasut tok guru pun dia sapu. <laughs> Itu tok guru keluar-keluar tadi -keluar ni melila pi penyuru ni ustaz ni pi penyuru ni. Pasal apa? Cari kasut hilang. Kasut tok guru pun dia sapu. Ha. Zaman dulu pun dah berlaku lagu tu kala ya. No, dulu pula gitu. Baik. Kemudian dia mengaji macam tu lah. Malam dia tidur. Katakanlah ni tempat mengaji ni di masjid ni. Katakanlah rumah Tok Guru dia ni belah sana. Rumah Tok Guru dia mengaji tu belah sana. Rumah dia belah sini. Maka malam tu Imam Syafi'i dia tidur. Dia tak hunjuk kaki pergi ke rumah Tok Guru dia. Orang tanya dia. Pasal apa? Tidak kaki tak unjuk ke arah sini Maka jawab dia Aku tak mau unjuk Aku nak hormat Tok Guru aku Sebab aku takut ilmu yang dia bagi ke aku tu tu tak berkat ha, tu dia Imam Syafi'i tadi Satu hari satu ketika Ada orang bagi tahu kat dia Ada seorang ulama Seorang ulama di Baghdad Alim besar Imam Syafi'i duduk di Madinah ni, di Mekah Madinah ni. Dia usaha berjalan nak pi Baghdad, nak cari tok guru, nak mengaji. Berjalan berapa bulan baru sampai di Baghdad. Bila sampai di sana, oh dia pun tanya orang mana orang alim dalam Baghdad ni yang masyhur sangat nama dia dan dia pula alim dalam bidang-bidang yang tertentu. Orang tak kenal dah Imam Syafi'i ni. Orang pun ada tunjuklah di sana di sana di sana tempat rumah dia. Dia pun pi sampai ke rumah. Ni cerita ringkah lah. Kalau detail tu banyak lagi cerita dia kok jalan lagi tak cerita. Sampailah Imam Syafi'i ke rumah tok guru tadi. Tok guru pun tak kenal kata Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pun tak kenal itulah kali pertama tengok tok guru yang masyhur yang begitu alim. Maka Imam Syafi'i pun dipanggil lah naik ke atas rumah, duduklah di rumah dia tadi. Sementara nak mengaji, Imam Syafi'i abanglah saya dengar nama tuan, nama tuan guru, masyhur alim dalam ilmu bidang-bidang tertentu ni, saya inginlah datang ke sini cari tok guru, saya nak mengaji kat tok guru. Tok guru kata tak apa, boleh, tak ada masalah apa, boleh nak mengaji, boleh. Kemudian duduklah di, di rumah Tok Guru tu sehari dua. Pada satu hari Tuk Guru tadi ni tangkap ayam, semleh ayam. Nak jamulah Imam Syafi'i ini. Tetamu mai jiran mai ni nak jamu. Doa eh, tetamu. Kemudian sebelum daripada Imam Syafi'i ini nak makan gulai ayam ni, Imam Syafi'i nak teh tengok Tok Guru ni. Imam Syafi'i kata Tok Guru. Tok Guru ambil ayam ni daripada mana? Tok Guru kata ayam ni saya belah. Kemudian bila dah Tok Guru belah. Cara Tok Guru nak tangkap ayam ni Tok Guru buat macam mana? Dia punya halus tu you know? Imam Syafi'i. Tok Guru ni kata saya ambil batu-batu lada ni Pasiak-pasiak Saya perui tahu kat Kak dia ni, kak ayam tadi ni Ayam duk sangka gandum apa Ayam terekam eh Saya tangkap, ambil, sembelih Ni yang buat gulai ni Dia dengar-dengar cerita Tok Guru oh, lagu tu Esok pagi dia keluar balik Tak ada mengaji Orang tanya dia Eh tuan, tuan kata nak pi kat Tok Guru nak pi mengaji. Ni yang tuan balik ni lagu mana? Dia kata terayam pun dia tipu tambah aku dia kata. Baik aku balik. Ha tu dia ni. Terayam pun dia tipu lagi. Apatah lagi macam aku dia kata. Dia aku tipu, dia tipu aku lagi, lagi sakan. Tu dia punya haloi waraknya. Iman siapa ni? Sampai peringkat, peringkat tu. Ha, tok Guru ni pun banyak agak darjat dia ada pun. No? Ha, ada Tok Guru. Macam tu pun ada. Satu cerita lagi Datuk Badarudin Mufti cerita. Dulu zaman-zaman sebelah Kaplu kampung dia lah kot. Orang buat bendang banyak belah tu. Kemudian ada dua, tiga, empat orang orang kampung ni pergi menyerkap sekat ikan dalam bendang tahu tak asat dia raja tu? tahu tak bawa sekat pi sekat ikan dalam bendang dapat seorang sekerat gundi baja tu balik sambil duk jalan ni dua tiga orang tadi duk sembang kok jalan is ikan yang kita sekap ni boleh makan ke tak boleh makan ke haram ke haruskah, ke harus kah, makruh kah? kita makan ikan dalam petak bendang hak orang kita akan minta izin apa pun pi sokak tu ya balik satu orang kawan dia kata tak apa kita balik satgi kita pi ke rumah tok guru oh. kita singgah rumah dia kita tanya hukum boleh ke tak boleh haram ke tak haram makan ikan ni Padahal ikan ni bukan hak kami, hak orang mempunyai bendang sawah padi tadi balik sehingga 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 belemuh dah selut ni penuh lah ikan pun seorang seuncang tadi ada lah letak di depan laman Tok Guru <coughs> panggil Tok Guru Tok Guru ya Mai kami nak tanya satu masalah Tuk guru bertanya masalah apa? Ni masalah ikan kami pisrekap dalam bendang orang. Boleh makan ke tak boleh makan Tok Guru? Haram ke halal ke? Tok Guru ni pun dia kata mana boleh. Ikan duduk dalam bendang orang, hak orang lah kamu pisrekap hak orang. Haram lah hukumnya. Ha. Dia pun hukum haram. Tak apa, mereka kata tak apa lah Tok Guru Kalau dah haram, tak payahlah nak buat macam mana Kami duduk cadang Kalau lah benda ni harus, boleh makan Sekerat guli kami nak bagilah kat Tok Guru Lagu tu kah Tok Guru tak lagu tu kah? Ha lagu lah Oh nanti sat, nanti sat Aku nak pergi tengok kitab lain pula ha. Masuk dalam rumah Lepas tu Keluar-keluar Tak keluar. dia kata harus boleh makan Tak haram Yang puak menyerkap ni kata ha, Tak apa tu guru Dah kata harus kami boleh balik makan lah Hempa kata nak bagi setengah guni kat aku Hari lain pula lah Hari ni hari nak main tanya ayah ha, tu dia Tuk guru yang pesen tu pun ha, ada Ni siapa cerita Datuk Badarudin Mufti Ha. Saya cerita hak dia tu kalau dia dengar pun dia tak wani kata apa. Saya pun tak kata apa kat dia. Ha. sebab saya dengan dia sama di Martak Mahmud dulu ni. Dia panggil kat saya, "Hai, hey, hang mai tu." Saya tak panggil lah kat dia kaplu. <tuh>, no? Ha, tu Dia Kaplu, Duk di kampung tu lah Nama pondok-pondok tu, pondok Kaplu Ayah dia Datuk eh, Haji Tuan Guru Haji Ahmad Haji Ahmad Kaplu ha, Baik Kemudian tu tu yang kata nak mengaji pun kena tengok guru lah, kalau guru macam tu yang tu yang kata ni tu kan ha, kalau kadang-kadang guru tu pun ha, tak lah, tuan-tuan faham lah kan ha, lah saya nak urai panjang-panjang pun masa tak mengizinkan baik <tuh>, Nabi kata au muta'aliman, hendaklah kamu belajar. Di mana kamu belajar? Di mana saja yang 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 boleh kita belajar? Belajar. Oi nak pi belajar tak boleh. Nak pi masjid mengaji pun tak boleh sibuk dengan anak, sibuk dengan cucu. Yang muda-muda pula -muda, -muda sibuk dia kalau nak beranak, lepas tahun seorang, lepas seorang seorang, lepas seorang seorang. Dia benih baik sedikit, setahun seorang Pasal beranak ni pun ada cerita dia juga La nah, ilaha illallah ilah, Banyak cerita Satu masa dulu ni tahun Tahun 80-an lagi cerita ni ni Satu hamba Allah tu dia tak pernah dapat anak Kacau sungguh no? Tak dapat anak Pergi kat saya Ustaz Ya Is saya ni 17 tahun dah Ustaz ni kahwin tak dapat anak itu saya pun pergi Mekah, pergi Mekah. Tanya tu guru di Mekah, "Is, ada hamba Allah kawan ni dia tak dapat anak 17 tahun dah." Dia bagi satu bunga. Ha bunga tu, bunga apa? Bunga kurma dah lah, bunga muda kurma dah. Dulu dia bagi bunga tu. Lah depa buat serbuk dah zaman Arab pun pandai dah dia buat serbuk. Dulu dia bagi bunga muda tu. Dia kata hang buat balik bunga muda ni hang pi tumbuk, tumbuk-tumbuk bagi dia makan. Kadang-kadang ha. dia makan, puak-puak yang ambil itu pun dia bukan tahu betul dia. Masa mana nak makan? Masa mana nak makan bunga debu, debu bunga? Tamak tu masa mana nak makan? Ha, itu saya tak boleh habak lah. Kalau ada lima anggit suku, bolehlah habak. Ha, tak apa. Ha kena kena tanya lainlah cara nak makan dia tu kalau ada debu tu kan. Okey. Saya pun balik-balik bagi kat dia buat petua-petua-petua kat dia. Maka dengan takdir Allah Taala, Allah pun berhajat nak bagi anak kat dia. Maka pada tahun tu dia pun mula mengandung. Dia seronok Dia seronok lah macam mana ni Ha tu Lepas tu dia nak nak anak jantan. Tahu-tahu dapat anak perempuan. Kacau pula dah. Macam mana nak buat ustaz? Tak apalah perempuan ambil lah dulu perempuan pun perempuan lah. Eh ketiak lain pula lah kot nak dapat anak-anak jantan. Dia main tanya pula dah ustaz. Dah anak dia pun dah besar. Dia tanya ustaz Kalau nak pergi dapat anak jantan Nak buat macam mana Kita nak petua anak abang ke dia Macam mana Kita pun mm, Buat kelolo-kelolo tu lah Masa-masa tu pakai kepih lah kot nah, dia dia, no, dia Masa-masa tu lah Pakai kepiah gama, gama dia buat sungguh Gama, -gama dia dapat anak jantan sungguh Tuhan dia bagi anak jantan sungguh mampus kata lagu ni hantu nak, nak anak perempuan pula ha masa tu pakai kain, kain tudung pula ha, tu dia nak ha, boleh dapat anak anak perempuan pula mana tahu kan ha tu sokat-sokat jarang ya bukan ada apa, -apa pun melawak melawak eh. tahu dia jadi sungguh dia percaya, dia yakin Lepas-lepas benda tu ya. Hmm. Dia idak sat ni kepiah, sat ni kain tudung, sat ni kepiah, sat ni kain tudung. ha, mampu ya, dah no? ha. awak eh ustaz petua, oh, ustaz abah. Oh. Mampu eh. 4 5 hari pula dia mai pula meneru 2 3 4 orang masa kita mengajak kata kan dia mai tanya betul tak betul ustaz Lagu tu cerita dia tu. Aku mana tahu aku abang tu aku reka-reka pi aku tak tahu nak jawab apa dah dia mai tanya, buh pi gitu pula. Ha. Hmm. yang kata ilmu tadi ni penting untuk kita dalam kehidupan. Iza arada apa dalam dalam hadis kata man arada dunya fa'alaihi bil ilmi Siapa yang nak nak bahagia di dunia wajib atasnya kena ada kena ada ilmu. Wa man aradal akhirah. Siapa yang nak nak bahagia di hari akhirat maka hendaklah dia kena ada ilmu akhirat. Wa man huma. hasanah fid dunya hasanah fil akhirah fa alaihi bil ilm. Wajib atasnya kena ada ilmu. Nak dapat ilmu kena belajar. Ilmu tak boleh dapat dengan cita-cita Bolehkah? Is malam ni balik ustaz kata ilmu ni berguna Aku harap perasan pasan Cita-cita aku ni nak bagilah aku ni ada ilmu Cita-cita cikgu no? No, Saya kamu tak akan dapat ilmu dengan cita-cita Pepatah Arab ada kata na nurul ilmu yudriku bil Kalaulah ilmu boleh dapat dengan cita-cita Maka naya baka pil jahilun Nusaya tak ada seorang pun dalam dunia orang jahil Tu saya hapai masa umur saya sembilan tahun Ayuh, Umur saya dua belas, tiga belas tahun Hapai hak tu Sampai hari ni dia ingat Pelajaran tu nama dia pelajaran Mahfuzat Masa mengaji dulu Dia kena hapai tu guru suruh hapai Ainmu kalau boleh dapat dengan cita-cita nescaya tak ada seorang pun dalam dunia tadi orang jah, jahil do bengong is aku lah berasa kalaulah aku boleh alim macam tu guru Haji Saleh alhamdulillah malam ni tidak tidur dia main merepet satu ilmu laduni mai curah kat dia nah no, ambil hang nak han, han, nak alim sangat dia bagi berbagai-bagai ilmu kepada dia ada nak boleh dapat agak-agak macam tu ada yang boleh dapat cara ilmu laduni nama dia macam nabi sallallahu alaihi wasallam dia bukan masuk mana-mana universiti bukan dia masuk mana-mana sekolah menengah tak ada dia masuk mengaji sekolah rendah dan sebagainya tapi ilmu yang ada kepada nabi lebih lagi daripada ilmu yang di, uh, yang didapati oleh manusia walaupun PhD kah atas daripada PhD ni apa dia lagi ya? ilmu yang kita dapat manusia dapat atas pada PhD apa lagi degree dia tak ada apa tak tahu saya pun tak ertilah ha? ha no tapi Nabi Muhammad atas daripada itu lagi dan atas lagi ilmu yang ada dalam diri Rasulullah yang tidak ada tuluk banding himpun semua pembesar-pembesar negara, presiden-presiden dalam dunia, segala pemerintah-pemerintah dunia tadi himpun termasuk dengan presiden Obama sama Maka nak banding dengan apa ilmu yang ada kepada Nabi Ini adalah ilmu yang Allah masukkan ke dalam diri Nabi Muhammad itu Secara secara laduni Secara tak payah bela belajar Malam itulah Allah Ta'ala masuk ilmu ke Nabi Malam Isra' dan Mi'raj Bila dah dibelahkan dada Nabi dalam masjidil haram Maka dibawa datang daripada syurga Tiga bati daripada emas Satu bati berisi iman Yang kedua bati yang berisi uh, apa apa dah lagi iman Islam dan satu lagi hikmah dan bati yang lain ialah ain ain mu hikmah tu ialah ain ain mu Maka Allah bagikan Nabi tadi dengan secara direct Ilmu-ilmu tadi ni secara direct Imma dunia wa imma akhirah Sama ada ilmu dunia dan ilmu akhir, akhirat Psikologi ke Teknologi ke Apologi semua ilmu Nabi ha? ada Sebab tu tak ada siapa manusia Hang bijak macam mana pun Boleh mengatasi ilmu yang ada kat Nabi yang mana mengandungi ilmu nabi tadi berdasarkan kepada al-Quran kitab Allah yang menjadi suatu kitab panduan dalam hidup manusia dunia dan akhirat. Maka -akhir. Ha, sebab itulah ilmu penting bagi kita. Nabi kata yang ketiga, amoi baru au muta'allimah no. Ha. Tak boleh kita nak mengaji pun tak boleh sibuk dengan dengan keduniaan kita Sibuk dengan kerja Nak pergi mengaji pun tak boleh Maka Nabi kata Au mustami'an Handaklah kamu jadi orang yang mustami' ak. Mustami' ak ni main dengar Jadilah orang baca kitab ha, Nak pergi ke mana? Tok Mi'ah oh, Nak pergi dengar orang baca kitab Mustami' nama dia Main dengar pun jadilah Macam tuan-tuan bawa main telinga Dengar saja Tuk-tuk guru yang main mengajak tadi Baca kitab Tuan-tuan dengar saja Kalau tuan-tuan nak jadi murid Ataupun nak jadi muta'alim Beli kitab Tadah kitab Itu nama muta'alim Ni dak kitab pun tak ada Pen pun tak ada Buku pun tak ada Apa pun tak ada mai bawa tubuh bulat Kosong saja Serta bawa telinga saya Mai buat apa? Mustami' Jadi pendengar tak apa, tak boleh jadi penuntut ataupun pelajar Kita jadi orang yang sentiasa mustamir Dengar di mana-mana ada kuliah-kuliah agama. -kuliah Mari dengar jadilah Ui nak mai dengar pun tak boleh dia sibuk Dulu sibuk dengan anak Mai dah umur tua dia mai hantar cucu pula dah suruh mengasuh Mampu kalau lagu ni Tentu tu tadi ni jangan kata nak mengaji nak mai dengar orang baca kitab pun tak boleh hantu bila ni sampai mampu esok lah baru boleh dengar orang baca kitab bila tu pun kalau kubur dekat masjid kalau kubur jauh dari masjid tak dengar dah orang baca kitab tuan, -tuan orang yang duduk dalam kubur tu tu yang duduk dalam kubur mana kubur sini tu ha Paman main kelisa mampu lah tak dengar buat tu Tapi ada bisik tak tepi tu Tak ada hmm. Tu yang kata Is ni perasin masjid dengan kubuk ni lah Sepatutnya buatlah kubuk dekat masjid Pasal apa? Arwah-arwah ni Dia akan bangkit duk menyandak di di batu nisan Tapi mujur tak nampak kalau nampak pakai lari gitu ya Nu tok nenek kita hak mati berpuluh-puluh tahun tu, kalau ada kita buat kuliah macam ni, maka depa bangkit naik duduk atas kubur duk menyandak roh-roh depa tu, duk menyandak di batu nisan tu. Hak ni kubur tok melah, hak ni kubur tok sum, hak ni kubur tok tok meah, -oh, hak ni kubur tok bakak, masing-masing duk di kubur. Duk dengar nah kita baca kitab ni duk dengar sambil duk teriak Allah Tok Melah oi. nak buat macam mana Tok Melah awak dulu kita awak tak jadi macam mereka tu ha? duk tanya tu Tok Som kata lah tu lah aku pun masa tu aku duk fikir aku tu lah tapi budak-budak aku dia main hantar cucu petang-petang aku nak pi tak ada nak pi. Hmm, teriak lah seri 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 dia teriak hmm. Jomlah belah hari kita balik. Tak payahlah. Ah ha, masuk balik ke alam, alam kubur dia masuk. Roh. Roh ni dia ada jisim yang ha, halus. Dia boleh pergi ke mana-mana. Allah menyesai depa. Barulah masa tu duk minta dalam kubur, ya Allah ya Tuhan, takkan kami tak boleh balik kot buang setahun dua. Habuan-habuan kami nak buang ibadat ni. Yang kami dulu ni tak dan nak buat malaikat weh. Tolonglah minta malaikat kak Allah Ta'ala Hantar kami balik saat buang 2, 3, 4 tahun Jadi balik kami ni Kami dah hari ni kami dah menyesai wahai malaikat Kami nak merayu kat siapa wahai malaikat Malaikat kata tahu pada muka Dulu ni orang duk habap kat hampa Hampa ketegang Hampa bantah Hampa ang, e, hampa ego, hampa kaya senang lenang. Hari ini malaikat kata hampa tau. Ha ah, tu. yang malaikat kata, Allah Taala kata, "Fatarafu bi zambihi fasuh qali ashabi sa'i." Fatarafu, hampa tau. Ha kalau terjemah bahasa kita, bahasa Kedah ni, "Fatarafu" maka ketahuilah mereka itu. Tu terjemah dalam bahasa suratan sikit kalau nak terjemah bahasa kedah piao ni empat tau ha ada dia uh, pak tarpo bizambi empat tau hari ni empat tau dosa-dosa hang buat dulu ni dulu masa sampai duk di dunia mai kepok empol pi mai apa lagi kogiran uh, kogeran pi mai tari bo bogel hempapi dosa-dosa yang kamu buat hari ini baru empat tahu ha tu dia no baru tahu ha mi? awak tak tahu tok melah hang tahu ha tu bukan tahu mereka kata masa tu nak kata abang kita, anak -anak kah, apa kita anak-anak ke apa ke tak boleh tolong apa dah bukan bolehkah kita abang, hai malaikat hang jaga awak baik sikit kita boleh jawab lagu tu ke malaikat hang jaga anak aku tiga paku atau mereka kata aku nak heran sangat tiga baku. Dia pun tak mati tak apa. Dia mati aku paku dia balik. Ha tu dia no? anu. Ha, kacau ha, Baik. Ha, sebab itulah yang dok jadi pembantu kita dalam alam barzah masa mati ialah ilmu kita tadi. Kalau tak ada ilmu siapa nak berkawan dengan kita? Kita ada setengah juta, kita ada tiga juta, kita ada satu poin dua bilion. Boleh buat tebusan untuk kita diazab dalam alam barzah. Tak ada. Ini semua adalah dunia tinggal dunia yang kita bawa ilmu yang penting. Sebab itu kena tak boleh main mengaji pun main dengar pun jadi kata Nabi. Baik, nak main dengar pun tak boleh. La ilah, sampai nak dengar orang baca kitab pun tak boleh. Punya masa tak ada. Maka Nabi kata, Au muhibban, jadilah kamu orang yang nombor empat. Gulungan yang nombor empat. Siapa dia gulungan nombor empat? Au muhibban, orang yang kasih, orang yang cinta, orang yang bersetuju azam dia. Suka dia. Dia tengok orang main masjid meneru berduyun-duyun dalam hati dia. Ya Allah, aku seronok dengar. Aku seronok tengok mereka boleh pergi ke masjid. Mereka boleh dengar orang baca kitab. Mereka boleh pergi mengaji kitab, mereka Boleh mengaji agama Dia dengar dengan kuliah-kuliah agama -kuliah Aku hati aku ni Aku berasa seronok Tengok orang main pun berasa seronok dah Aku nak mai tak boleh. Awat? Kaki aku kencing manis depa potong sebelah dah. Nak pi tak boleh dah. Tapi duk buka tingkap nak tengok seronok tengok mai. Au muhaibban kata Nabi. Jadilah tengok orang main mengaji berasa seronok, tengok orang main dengar baca kitab kita berasa seronok, cukup lagu tu pun kata Nabi. Dah nak buat macam mana? Kita dah stroke sebelah badan tak boleh, tak boleh berjalan. Masa tak stroke tadi ni, kita tak mau usaha untuk nak mai ke masjid. Dah kita stroke barulah azam. Ya Allah, kalau lah sihat aku nak pi masjid. Nak pi tak boleh ya Allah. Kalau lu tengok depa boleh pi pun aku berasa seronok dah. Jadi orang golongan nombor empat. Jadilah teratur. Ini jadi Maka Nabi kata pala takunil qamis jangan kamu jadi gulungan orang yang nombor lima Nombor lima macam mana? Tengok orang dia pun benci. Tengok orang mengaji agama pun benci. Kata pula empah mengaji agama nak boleh kerja apa esok-esok. Ada tak ada orang kita lagu tu. Mana percaya kalau mengaji agama mana boleh kerja apa? Lah. Hak orang tak mengaji pun boleh kerja. Pak mak kita dulu ke mengaji mana pun kerja bercambah. Motong pi ke laut buat bendang, kerjalah. Yang bela kita sampai besar ni, depa tu kerja apa tak kerja? Kerja. Bukan kerja tadi atas dasar mengaji. Bila kita yakin bahawasanya mengaji agama tak ada kerja apa, hang mengaji keluar universiti, tepok sampah bercambah. Tuhan maha kaya. Hampa hina hak aku. Hak hampa yang hampa mulia tadi, aku bagi hina balik. Nah, ambil. Berapa banyak penganggur hari ini. keluar universiti, keluar daripada mana-mana pusat pengajian tinggi. Tidak ada kerja juga, penganggur. Sebab Tuhan dah bagi tahu, wallahu qalaqakum wa ma ta'malun, ta Allah jadi kamu dan Allah jadi kerja buat kita tadi itu yang kita dapat jadi kani itu siapa bagi jadi kani tadi Allah yang bagi jadi kita sebagai seorang kerani yang kita jadi ustaz siapa bagi jawatan ustaz Allah bagi yang kita jadi apa pemandu kapal terbang maka siapa bagi jawatan tu jawatan tu Allah yang tentu bukan manusia yang menentukan kerja buat kita tadi yang menentukan kerja buat ialah Allah dari zaman azadi lagi yang masa itu adalah Allah bertakluk dengan suluhil al-qadim tanjizi hadis atau ha, kena mengaji dalam al tauhid lah akan bertemu benda-benda tu semua baik pada takunil qamis jangan kamu jadi gulungan orang yang kelima patah luk atau patah lik kalau kamu duduk jadi gulungan orang yang kelima maka tunggulah Nabi kata akan kamu binasa satu ketika nanti kamu rosak satu ketika nanti jadi satu hadis saja malam ni kita baca dalam bab keistimewaan ilmu dan juga istimewanya para alim ulama nak sambung lagi ke cikgu cukup kot no banyak sangat pun tak boleh Saat ni dia bubuh dalam beg tadi Kita bubuh banyak-banyak ketat sangat Dia pecah beg tak dan sampai rumah Mencamuk kot jalan Balik di rumah orang tanya Hai, hang dengar apa tadi ni? Tak tahu aku dengar apa tu Mencamuk kot jalan dah habis dah tadi ni ha, Dia terlampau bagi terlampau banyak Tok Guru dia bagi terlampau panjang Terlampau banyak Terlampau ketat dia sumbat Akhirnya beg kita tadi Malu lah beg yang tuan-tuan bawa pun Bukanlah elok hebat sangat No bawa beg pun Buat daripada plastik ya. Ilmu ni cahaya Dia terbakar beg tu nanti Pecah bercamuk kok jalan Balik sampai rumah ni Duk melengung Apa ustaz abang tadi ni Tak ingat semua Itu yang kata ada kitab tadi Bila Is ustaz abang apa tadi ni Tak ingat lah Maka tanyalah suami dia, abang-abang. Abang ingat tak hak hadis ustaz baca tadi ni? Maka pada masa itu suami dia pun, hm, aku semacam hang lah. Aku pun tak ingat juga. Bed aku pun pecah tak mana tadi. Maka pada masa itu, ha. Dia kata, Uh, romlah romlah cuba ambil kitab hak kita bawa pis malam ni kita rujuk balik tengok ah buka tengok oh buka buka oh dalam bab ni cerita dia lagu ni baru teringat balik kita cerita pasal menyerekam baru teringat balik cerita pasal pasal apa tadi ni ha pasal ayam ha tu teringat baliklah tu Ha, bila tanya balik Maka kita pun Rakaman video kita tadi Dia akan putar balik cerita-cerita yang Yang tuan-tuan dapat dalam majlis ilmu tadi ini InsyaAllah lain-lain daripada itu pun Mudah-mudahan kita harap Majlis kita ini diberkati oleh Allah SWT Dan Allah akan bagi keberkatan Kita dapat sikit pun tapi insya Allah jadi berkat Bila berkat kita dapat amal Bila amal itulah satu ilmu yang berguna Yang mana ilmu berguna inilah yang disabdakan oleh Nabi Iza ma tabnu adam in amaluh Apabila mati seseorang anak Adam Terputuslah segala amal ibadat Amal ibadat dia semua terputus